Termasuklah pegawai-pegawai kanan pengurusan Dewan MDB, termasuk pegawai-pegawai awam dan lain-lain. Saya adalah, I was and I am a chartered accountant who spent considerable time as an auditor. I've audited in the UK, I've managed the audit for Petronas and so on. Membaca laporan PAC sampai muka surat 3 atau 4, the first 4 or 5 pages, there are enough grounds to charge almost everyone dengan criminal. Kita tak perlu pergi sampai habis muka surat. Baik, eh? Okey. Apabila seseorang itu menjadi ahli lembaga pengarah, eh? Dia jadi ahli lembaga pengarah ni bukan ambil director's fees je. You have a fiduciary duty to make sure that you safeguard the best interest of the entity. You are responsible to the shareholder. In fact, in the case of 1MDB, dia lagi besar peranan dan tanggungjawabnya kerana bukan sahaja ahli lembaga pengarah itu bertanggungjawab kepada pemegang saham, dia juga bertanggungjawab kepada rakyat keseluruhannya kerana 1MDB adalah syarikat awam. Sebab itu, seorang ahli lembaga pengarah paling kurang perlu menjalankan, I don't know what is fiduciary duty in Malay, tapi lebih kurang tanggungjawab korporat dia. Kalau dia tidak menjalankannya dengan baik, ataupun dia cuai, ataupun dia bodoh, ataupun dia malas, dia mungkin tidak terlibat dalam mencuri duit ke buat lari duit, tapi dia ponteng, dia bodoh, dia tak faham orang buat apa, dia masih lagi akan boleh dihadapkan ke mahkamah dan dikenakan tindakan kerana kelalaian dan kecuaian dan kebodohan dia menyebabkan rakyat dan syarikat hilang duit. Sebab itu, apatah lagi pegawai-pegawai yang menguruskan 1MDB, daripada CEO kepada pengurus-pengurus kanan dia, kepada business development GM, semua ini, kepada general counsel, mereka ini sudah tentu ada tanggungjawab yang lagi besar lagi kerana kalau mereka dengan secara niat tahu bahawa wang ini telah diselewengkan ataupun tahu bahawa ada unsur-unsur penyelewengan tetapi mereka tidak mengambil tindakan secepat mungkin sama ada untuk melaporkan kepada polis ataupun memberhentikan sesuatu tindakan itu, mereka juga di sisi undang-undang adalah sama bersalah, sama seperti mereka lah juga yang melaksana atau melakukan kesalahan itu. Kenapa saya sebut begini? Because I think, saya rasa, Datuk Seri Najib rasa dia kebal kerana kita tak boleh sentuh dia. Dia kawal semua, dia banyak duit. Tapi kita boleh sentuh semua orang yang pernah terlibat di dalam 1MDB yang bukan Perdana Menteri. Mereka ada pilihan. Sama ada mereka terus berdiam, tidak menceritakan perkara yang sebenar, atau mereka bersubahat untuk menuntut perkara ini, atau mereka bercakap benar dan tampil ke hadapan, beri keterangan kepada rakyat tentang perkara sebenar bagaimana Datuk Seri Najib terlibat di dalam kesemua ini. So, this is my message to all who are involved. From the first day, the Board of Directors, the senior executive, the CEOs, the legal counsels, every single one of them, the bankers, is your choice. You can continue to conceal this and be an accessory to this. It is a matter of time sebelum Datuk Seri Najib will be brought to be accountable for this. Pilihan saudara, mereka yang terlibat, you come forward and you cooperate and you testify publicly against Datuk Seri Najib so that you will be protected when the time comes, or we will go and bring you down one by one. So you choose. Ada beberapa
kalau kita tengok laporan dan juga semak dengan kanun keseksaan, Companies Act, Securities Commission Act and so on, at the very least there are lima kesalahan besar yang mana semua mereka yang terlibat ini, daripada pegawai kepada CEO kepada ahli lembaga pengarah, boleh didakwa. Ada lima kesalahan besar. Pertama, obstruction of justice, menghalang siasatan. Arul Kanda, you will go down for that. Kalau Arul rasa dia cukup hebat sekarang bercakap dalam TV, pusing kiri, pusing kanan, when the time comes, you will be charged for obstruction of justice. Try pusing dalam mahkamah. Ramai daripada mereka, baik daripada pengurusan ataupun lembaga pengarah, mereka boleh didakwa di bawah criminal breach of trust, pecah amanah. Itu semua kita tahu. Ramai juga daripada mereka boleh didakwa di bawah conspiracy to conceal and accessory to a crime. Mereka bersubahat bukan kerana mereka melakukan jenayah itu, tetapi kerana mereka tidak melaporkan jenayah itu pada ketika mereka tahu. Again, this is to Arul Kanda. Dia boleh cakap macam-macam. Dia boleh kata, saya datang lambat, saya tak tahu. Tetapi he's the CEO. Dia masuk Januari 2015. Menjelang Mac 2015, dia adalah CEO semasa audit terkini 1MDB dilakukan. Kita tahu bahawa audit-audit sebelum itu bermasalah kerana auditor awam tidak mendapat bukti daripada syarikat, daripada bank semua. Jadi auditor terpaksa menggunakan bukti yang paling lemah, iaitu management representation. Maknanya pengurusan mengeluarkan satu surat, mengeluarkan letter of representation, I confirm with you this exists, I confirm with you the money is there, I confirm and so on and so forth. Maknanya sesiapa yang jadi CEO sudah tentu tahu kedudukan sebenar, di mana wang itu ada ke tidak wang itu.